Kalau dekat rumah tuan puan dah mula ada masalah tikus, tuan puan jangan biarkan je tau. Sebab tikus ni dia boleh attract ular. Ada satu kes ni, tuan rumah tu terjumpa ular dekat rumah dia. Sebab dekat rumah dia memang ada masalah tikus dan dia selalu perasan, okay, tikus tu merayau-rayau dekat rumah. Jadi ada kemungkinan tikus tu yang attract ular datang ke rumah tu. Sebab biasanya tikus ni memang makanan ular. Jadi mungkinlah masalah tu datang daripada situ. Kalau tuan puan dah mula perasan dekat rumah tu ada tikus, tuan puan jangan biarkan. Tuan puan kena ambil tindakan segera untuk selesaikan masalah tu, sebab kita tak nak sampai ular datang rumah dan akhirnya dia akan membahayakan seluruh ahli keluarga tuan puan. Sampai bila nak bahayakan nyawa ahli keluarga anda disebabkan masalah makhluk perosak? Tuan puan nak KMI tengokkan rumah secara percuma, WhatsApp je KMI.